Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, dalam video ni saya akan tunjukkan macam mana cara untuk kita sharekan satu-satu Google Form. Tak kiralah Google Form tu dalam bentuk test ataupun untuk form biasa. Okay, kita sharekan pada orang lain dan kita nak orang lain tu ataupun kita sendiri buat copy untuk individu tu sendiri. Okay, contohnya macam satu cikgu ataupun satu pensyarah yang buat test, okay, contohnya buat satu test ni, okay, kemudian test ni nak di-sharekan dengan cikgu-cikgu ataupun pensyarah-pensyarah yang lain. Okay, jadi marking ni sendiri-sendiri, okay, cikgu A akan marking kelas dia sendiri, cikgu B akan marking kelas dia sendiri. Alright, jadi caranya adalah mungkin seorang cikgu atau seorang pensyarah tu dia buatlah, dia dah buat satu set ni, okay, kemudian dia nak sharekan kepada pensyarah ataupun cikgu yang lain. Okey, so caranya adalah macam ni. Caranya adalah kita pergi kepada kita nak buat ni, kita buat dalam Google Drive lah. Okey, kita buat, kita pergi pada new and then pergi pada Google Form. Okey, so sekarang ni kita nak sharekan benda ni. Okey, so kita nak sharekan test satu ni. Okey, so kita boleh share macam biasalah, kita right click and then kita klik pada share untuk setting. Okey, so contohnya saya buat setting ni adalah anyone with the link. Okey, kita boleh buat restricted. Kalau restricted tak ada orang lah yang boleh kita share kan. Okey, kemudian kalau dalam organisasi tu saja, so orang dalam organisasi sajalah. Okey, contohnya kalau macam saya, sama-sama UiTM saja yang boleh buka benda ni lah, di bawah buat akaun UiTM sahaja. Okay, so sebagai editor ke, so bolehlah mana-mana. Ataupun untuk contoh ni saya akan buat anyone with the link sebab saya nak buka dengan saya nak copykan file ni pada akaun saya yang bukan akaun daripada UiTM lah. Okay, so saya akan buat anyone with the link. Okay, so dia akan update. So anyone with the link and then kita copy link dan kita done lah. Okay, lepas tu kita pun hantarlah kepada kawan kita tu. Okay, kita hantar link tu kepada kawan tu, email ke, message ke. Contohnya sekarang ni saya gunakan Telegram. Okay, saya hantar kepada diri sendiri pada save messages. Okay, kemudian kat sini ni kawan kita boleh buka. Contohnya bukalah yang ni. Okay, akan buka pada Chrome. Okay, yang lain. Lepas tu saya belum sign in lagi. Okay, jadi kita sign in lah dengan kita punya account. Okay, jadi saya dah sign in dengan account saya yang bukan di bawah UiTM. Okay, cukup mudah ni, kira pihak yang kedua lah ni. Okay, pihak yang kedua ataupun guru ataupun cikgu ataupun pensyarah yang kedua, bukan pemilik asal. Okay, ini adalah account yang bukan pemilik asal. Yang ni tadi account pemilik asal yang tukang buat test tu, yang buat set ni. Okay, tetapi yang ni pula, okay, ini adalah orang kedua ketiga lah, cikgu-cikgu yang copy. Okay, yang nak copykan file ni ataupun test ni. Okay, Google Form ni. Okay, so caranya adalah bila kita buka yang ni, okay, kita bagi dah dia link untuk Google Document tu. Okay, link yang daripada sini eh. Dan untuk melibatkan form ni ada dua link. Ini adalah link untuk file tersebut. Okay, okay, nanti kita akan tunjuk pula link untuk menjawab soalan dalam ni pula. Okay, so kita akan dapat benda yang sama ni lah. Okay, jadi kalau lah misal kata kita dapat ni dan kita nak jadikan benda ni, kita nak copy kat kita. Okay, nak jadikan Google Form ni ada satu copy lah untuk kita. Jadi kita pergi pada titik 3 ni, dekat more ni. Okay, more, and then ada make a copy. Okay, make a copy. So kita klik kat situ. Okay, name dia akan buatlah copy of test 1 ke. Okay, tak salah nama apa. Okay, ataupun saya buat test 1. Saya letak cikgu A. Alright. Kemudian dalam folder, kita nak simpan kat mana? My Drive. Okay, kita boleh pilih terus kat mana kita nak simpan. Okay, contohnya dekat
okay, dekat kongsi-kongsi ni lah. Okay, nak simpan dekat kongsi-kongsi ni. Kat sini. Dan saya select folder tersebut lah. Folder yang saya nak letakkan test 1 ni. And then okay. Okay, jadi sekarang ni, okay, missing file upload. Tak apa sebab dalam soalan ni saya letak untuk file upload. So, restore je lah. Okay, so sekarang ni, ni dah adalah file baru lah ni. Test 1 Cikgu A. Ini adalah file lama. File asal yang tuan, yang empunya pemilik yang lama. Okay, Cikgu Asal. Ni file yang Cikgu Asal. Yang ini, bila ada test 1 Cikgu A ni, ini adalah file yang telah kita duplicate oleh cikgu yang kedua, yang ketiga, yang keempat lah. Okay. So, bila kita nak bagi kepada student sebagai cikgu ataupun pensyarah yang hanya copy file ni daripada pensyarah ataupun cikgu-cikgu lain, okay, kita kena guna file ni lah. File yang kita dah copy kan ni. So, file lama ni, file yang asal ni nak buat apa? Buang je lah. Okay. Pangkah je lah. Tak ada masalah pun. Okay, kita pangkah je, kita dah tak nak guna dah file yang lama tu. Sebab file yang lama tu, cikgu yang asal je lah yang akan guna. Ataupun pensyarah yang asal je lah yang akan guna file tu. Okay, so kita sebagai cikgu yang ataupun pensyarah yang copy file asal, kita guna file yang kita dah copy kan. Okay, so kita boleh pergi tengok pada drive. Okay, tengok dekat drive kita. Ada tak file tu? Okey, dekat drive kita tu okey, dekat kongsi-kongsi saya simpan tadi. Tengok dekat kongsi-kongsi, okey, ada test 1 Cikgu A. Okey. So test 1 Cikgu A ni, inilah file kita. Okey, kemudian bila kita dah ada ni, tak ada masalah. So kita boleh buka, kita boleh tutup yang ni, and then kita nak buka balik anytime boleh. Lepas tu bila dia duduk dalam keadaan macam ni, kita nak ubah file ni pun boleh lah. Okay, test 1 Cikgu A contohnya. Apa boleh lah. Okay, nak ubah semua benda kat sini boleh lah. Apa sahaja. Alright. So, bila kita nak hantar ataupun nak suruh pelajar-pelajar kita jawab, kita jangan ambil link yang kawan kita hantar tadi tu. Ini adalah link untuk Google Document. Okey, kalau kita ambil yang ni, kita hantar kat pelajar. So, kalau lah misal kata kita buat anyone with the link tu tadi, misal katalah dalam ni ada jawapan-jawapan dia, so pelajar dapatlah jawapan dia. Contohnya, adalah jawapan kat sini. Oh, pelajar pun tahu. Untuk soalan pertama, jawapan dia adalah answer 2. Untuk yang kedua pula, jawapan dia adalah answer 3 contohnya kita buat. So, kalau kita bagi link yang boleh buka ni tadi, buka file tu tadi, maka pelajar akan dapatlah akses yang macam ni jugalah. Okay, so kita nak yang tu. Jadi untuk hantar kepada pelajar, kita klik pada send. Okay, klik pada send dan klik pada send via ni. Klik pada yang macam chain ni, macam rantai ni. Okay, iaitu link, tanda untuk link. Kemudian inilah link dia. Kita boleh copy yang ni yang panjang ataupun saya lebih suka shorten URL lah. Tak segabung sangat. Okay, shorten URL and then copy. Okay, so copy yang ni barulah boleh hantar kepada pelajar. Contohnya kita hantar sekali lagi kepada pelajar. Okay. So, inilah link yang akan dibuka oleh pelajar. Okay, kita buka Apa beza dia? Okay, bezanya adalah ini adalah link untuk menjawab lah. Okay, boleh jawab answer 1, answer 2 dan sebagainya lah. Okay, jadi kat sini adalah link untuk pelajar jawab. Okay, yang link yang pertama tadi tu adalah link untuk di-copy oleh cikgu-cikgu yang lain. Okay, sekali lagi saya ulang. Macam mana nak hantar kepada pelajar? Klik pada send. Okay, send. Pergi pada tanda link ni. And then shorten URL. Copy. Lepas tu hantarlah kepada pelajar. Okay, so itu adalah cara untuk kita ambil ataupun berkongsi file Google Form. Okay, sama ada test ke ataupun survey biasa ke. Okay, kita nak kongsi dengan cikgu-cikgu ataupun pensyarah-pensyarah yang lain. Okay, kita nak kongsikan test yang sama kepada pensyarah-pensyarah lain. So, apa jadi kalau kita ambil sahaja
file yang asal tu tadi. Okay, contohnya ni file yang asal ni yang cikgu empunya file ni hantar kat kita. Lepas tu kita send juga benda ni kepada pelajar kita. Okay, bendanya mungkin akan dapat benda yang sama lah. Okay, sekarang ni contohnya saya paste kat sini copy apa link tu tadi. Kita akan dapat benda yang sama. Tetapi semua jawapan yang akan dijawab dalam ni akan sampai pada cikgu yang asal. Okay, maknanya cikgu atau pensyarah yang tukang buat soalan ni lah. Ha, so jawapan tu tak akan sampai kepada cikgu A. Ha, okay, cikgu A ni tak dapat pun jawapan pelajar-pelajar dia. Ha, okay, jadi itulah konsekuens dia. Jadi kalaulah jawapan tu tak sampai ke kita, kepada cikgu yang sepatutnya menanda jawapan-jawapan tersebut, so tak capai matlamat lah. Ha, okay, satu lagi akan menyusahkan cikgu, rakan guru ataupun rakan pensyarah kita tu lah. Okay, nak kena hantar balik semua jawapan pelajar-pelajar kita. Okay, nak pindahkan daripada Google Drive dia kepada Google Drive kita. Susah lah macam tu. Okay, so mesti copy. Kita dapat soalan daripada orang, kita mesti copy soalan itu ataupun Google Form itu kepada Google Drive kita menggunakan kaedah-kaedah tadilah. Okay, so itu sahaja tips dan cara-cara untuk copy Google Form. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.